macam ni. And then masukkan 5 tangkai daun kari. Okay, next kita perlukan 2 sudu. Hey Google, how's the weather today? Tadi internet ke? Internet selalu down. Dah lah bayar mahal kan? Kan dah ada Astro. Tambah RM90 sebulan je dah dapat 500 Mbps. Boleh jimat sehingga RM2,000 tau. Sebab Astro Fibre ada bagi free upgrade selama 2 tahun. Bukan tu je, dengan Astro Fibre apps boleh control wifi usage anak-anak. Dan bila ada tetamu, boleh scan je QR code. Tak perlu dedahkan password. Bila korang sign up, Astro Fibre akan bagi sekali free wifi 6 router dan free installation. Lepas ni lebih dari cukup lah untuk family guna untuk gaming, streaming video 4K di pelbagai device pada masa yang sama. Cepat sign up di web Astro atau My Astro app untuk dapatkan percuma 1 bulan. Ingat, pilih yang 100 Mbps saja semasa sign up untuk dapatkan percuma 500 Mbps speed upgrade selama 2 tahun.